Hai guys, so hari ini kita jadi apa nih? Cowboy. Okay. Cowboy lah. Kan. Kita jadi cowboy. Kita ada Faris 83 dan S08. Okay, sebelum tu kita layan intro dulu. Okay, jom. Mana nak keluar ni? Jom. Wih, boleh macam ni. Cepat, Faris. Oh, ada. Okay, jom kita lari dari tempat kobo yang menakutkan. Tak. Kita kena kita kena tangkap. Ya. Dah mati dah. Baru main. Hei. Main. Weng. Tunggu jap. Wait. Lah, dia kenapa terbang? Okay. Mantap. Boleh lepas. Bocah. Eh. Okay. Dia lepas juga. Okey, beberapa jam dah. Akhirnya lepas juga. Wih. Cowboy. Stay. Saya tak faham. Lah, kan jatuh. Baca komen. Okey. Pium. Sabar. Jangan kalut-kalut. Arab bersabar. Ya, ada bunyi kuda lah. Kuda apa tu? Memang game ni ada kuda lah. Wish, nice tu ada kuda. Neng. Okay. Mana kuda? Ah, tu kuda. Kuda. Kuda jadi kat lima nanti. Hantu kat lima nanti. Kuda, kau tahu kuda? Nampak kuda tu? Tahu lah kan? Siapa tahu komen? Wacheng! Is boy? No. Is boy? Meng. Ha, cepat korang. Cepat. Cepat. Ha, cepat tunggu. Faris, tunggulah. Dia ni Alif Pro ni siapa? Oh, banyak orang Malaysia. Oh, dia kena hitam-hitam, bayi. Weng. Kau with team. Oh, sure. Jom. Okay, jom. Jom! Dah kena pula. Dah kena. Kan dah rip. Sekejap, suara game ni kuat sangat. Tapi kalau takut korang tak dengar, kita kuat je lah. Okay, jom. Apa ni? Apa ni? Oh, ingatkan kereta api tu gerak. Rupanya tak. Wih. Ili boy. Cah. Ah, yeah, menang. Ili boy. Apa cerita ni? Wait, cepat Alif Pro.
tak tahu kau siapa tapi aku join je lah. Eh, ada ular. Ai. Terhilap lah. Ular lah punya pasal ni. Kenapa tengkorak dia warna koko lah? Bukan warna putih eh? Tengkorak jenis siapa ni? Cuba korang komen tengkorak jenis siapa ni? Siapa tahu? Me love komentarnya. Okay, aku nak love komentar. Okay, okay fine. Wih, emas. Tu dia, emas ke? Emas buang bay? Kenapa pijak? Patutnya boleh ambil lah. Kan dah termasuk. No. Betul. Oh. Mas ni siapa pergi buang? Mas mahal ni. Lah. Lah. Macam mana boleh masuk pula lava tu? Okay. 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 Oko. Oko. Koko. Ui, kalau jengking. Hello, assalamualaikum. Easy boy. No scam. Scam? Apa yang scam? Wait. Oh wait. Tunggu. Okay, cepat. Okay. Yeah, wee, I believe I can fly. Wing. Oh, semua tunggu, Pai. Eh, kenapa masuk dalam ular pula dah? Ni telur ular. Ular ada telur lah. Cuba try komen. Ular ada telur tak? Entahlah nak. Ah, kan kena warna hijau. Ular ada telur ke? Entahlah nak. Janji lepas. Ni otak. Ular ada otak ke? Eh, pelik-pelik lagi ni. Yang bukan-bukan je. Apa ni? Uish, pasir tak boleh pijak lah. Tadi kita jalan kat pasir tu, apa benda? What the quack? Bakun. Okay, bye-bye. Ya Allah, ni dah kenapa? Pasir ni ada apa? Pasir ni beracun ke? Pelik. Tadi kita pijak pasir. Tu pasir apa? Ni pasir apa? Entahlah nak. Ya. Ya, macam mana boleh masuk? Hiya. Pelik buka-buka. Yang bukan-bukan je game ni. Hiya. How? What do you mean? What do you mean? Ni apa hal ni? Ah, lepas tu. Alhamdulillah. Weh, ada lembu, bye. Hai, lembu. Eh, ni pasir. Tu apa pasir? Ui. Astaghfirullahaladzim. Terbentang saya. Tak berguna. Lembu jenis apa ni? Tolong. Lembu jangan. Lanan. Kena-kena. Kamehameha lah. Lembu jenis apa tu? Tu lembu ke kerbau? Kita dah lambat lah. Kau dah masuk?
Masuk dalam dah hanyum tu. Ni hau hau hau. Oh. Lemu ni boleh masuk. Wah, oh, tolong saya awak. Kena smash. Come here. Ya, kita tengok. Anak putih. Siapa yang join? Oh, okey. Bro. Lembu ni jenis apa? Ui, sabuk lembu. Lembu. Wah! Hei, kena smash saya. What the quack? Jom. Sat. What? Lembu ni pelik benar. Pak Dara. Tolong. Ui, lepas. Ah, lepas dah tu. No. Teman tak lagi. Tunggu. Ashraf. Ashraf. Meng. Ui. Ui, macam mana dia boleh buat macam tu? Jaya. The Venom. Ui, ramai orang Malaysia. Ramai oh. Macam mana nak masuk ni? Lembu tak berguna. Ay, scam. Arkun jom. So hard. Lembu tak guna ni. Ya. Last aku yang tak berguna. Ay. Ya, okey bos. Lembu dah lembu. Yeah, lek. Lek pun kerja sama dengan lembu lah. Ada lembu lah. Hei, lembu ni pengacau. Janganlah lembu. Ya Robi, lembu jenis apa ni? Matilah nak. Okey, kita tak payah fikir. Terjalan je lembu. Yeah, lepas. Yeah, lepas. Lepas. Ui, naik kereta api. Nak pergi mana ni? Uish, macam mana mereka boleh naik ni? How? Oh. Berjoget ya. Jom. Weng. Weh, ada Color Junking. Bahaya benar. Bahaya. Brah. Memang brah. Eh, tadi nak masuk dah tempat lembu tu. Bang. Bada bang. Bada boom. Bada boom. Eh, cowboy ni. Lemah. Tak adalah. Yeehaw. Eh, kan dah yeehaw dah. Ha, kan? Yeehaw dah. Weng. Eh, tu tu motosikal. Itu geng anak motor. Okey, jadi tiba-tiba. Ayah, apa mau jadi mah? Asasnya mati saja mah. Kacau lah. Weng. Ih, sabo. Ya. Ih, muka senyum dah selalu lah, pakcik. Pakcik tak ada janggut lah. Okay. Hai. Weng. Weng. Eh, lepas. Lepas. Yeay, lepas. Wey, dah menang dah. What the quick? Dah menang dah. Mana kudanya? Ya, wey, kuda. Mana kuda? Eh, aku main game ni nak cari kuda je lah, deh. Oh, ni dia. Kuda.
naik kuda. Oh. Goodbye. Okay. Say bye. Say bye. Okay, kita dengan kuda kita yang tak ganas. Kuda sama kembar empat eh. Okay, so next time, goodbye. Salam. Okay, goodbye. Assalamualaikum. Bye. Wing. Wih, tak mati. Wing. Bye-bye.